Prosedur operasi standard SOP khas untuk Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB akan dibentangkan kepada Majlis Keselamatan Negara. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, ia bertujuan mewujudkan pusat penjagaan khas dan mengutamakan anak-anak petugas barisan hadapan yang terlibat dalam menangani penularan pandemik COVID-19. Jadi risiko yang tinggi untuk mendapat jangkitan ada dua kumpulan, iaitu pertama ialah keluarga yang berkaitan dengan kes yang positif. Mereka ada risiko yang tertinggi. Yang kedua, barisan hadapan Kementerian Kesihatan juga telah dikenal pasti sebagai satu kumpulan berisiko. Jadi mengikut garis panduan CDC di US ialah untuk taska dan sebagainya, adalah kita perlu melihat kepada risiko tersebut, tetapi apa yang diperlu bukan kita diskriminasikan berarti ataupun kita sekat daripada kanak-kanak tu datang ke taska. Tidak, kita tak sekat, tetapi kita khaskan satu tempat untuk kanak-kanak yang barisan hadapan Kementerian Kesihatan. Langkah tersebut berupaya mengelak risiko jangkitan kepada kanak-kanak lain. Beliau turut menafikan dakwaan sesetengah pihak yang menyatakan SOP berkenaan adalah satu bentuk diskriminasi kepada anak-anak petugas barisan hadapan. Dato' Dr. Nur Hisham berkata demikian dalam sidang media harian COVID-19 di Putrajaya.